Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi insya-Allah hari ini kita akan belajar tentang surah Al-'Asr dan terjemahannya melalui kefahaman Al-Quran. Di mudah-mudahan di akhir pembelajaran ini terdapat faham dan amalkan dalam kehidupan kita insya-Allah. Jadi sebelum itu suka untuk cikgu terangkan tentang surah Al-'Asr ini. Ia mengandungi 3 ayat sahaja dan ianya juga digelar surah Makkiyah kerana surah ini diwahyukan ataupun diturunkan kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Mekah Al-Mukarramah. Jadi untuk pembelajaran hari ini cikgu akan baca surah Al-'Asr dan murid boleh ikut sama-sama. Kemudian cikgu akan terangkan secara ringkas tentang terjemahannya. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Allah yang Maha Pemurah bermaksud Allah ini sangat pemurah kepada semua makhluk-makhluknya. Allah memberi rezeki kepada semua makhluk-makhluknya, sama ada mereka itu beriman ataupun tidak. Allah memberi nikmat, rezeki kepada mereka semua. Dan Ar-Rahim, Allah Maha Mengasihani ini merujuk kepada Allah mengasihani, Allah amat menyayangi hamba-hambanya yang beriman, yang beramal soleh, yang patuh kepada arahan Allah Subhanahu Wa Taala dan meninggalkan apa yang Allah larang. Wal 'asr, demi masa. Tidak dapat tidak kita ni manusia hidup dalam masa lah, dalam timeline masa. Kita ada siang, ada malam, ada pagi, petang, siang, malam. Semua itu masa yang Allah buat. Allah bersumpah demi masa. Innal insana lafi khurs, sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Demi masa, sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Bermaksud setiap detik yang kita lalui ini, Allah berpesan manusia ini akan berada dalam kerugian. Manusia ini boleh jadi akan jatuh pada kerugian, boleh rugi sekiranya apa? Sekiranya tidak melakukan masa itu dengan benda-benda yang berfaedah, benda yang elok. Dan Allah mengatakan illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Demi masa sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Illal ladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman. Manusia itu tak akan rugi, manusia itu akan rugi kecuali illal ladzina amanu, orang-orang yang beriman. Kalau tak nak rugi, maksudnya orang itu beriman. Apa itu beriman? Mengucapkan 2 kalimah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Orang beriman maka ia tidak rugi kena beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi tidak cukup sahaja dengan beriman. Dan ayat itu disambung wa amilus solihat, dan beramal saleh. Orang yang beriman ia mesti beramal saleh, melakukan apa yang Allah suruh, meninggalkan apa yang Allah larang. Menunaikan solat 5 waktu, berpuasa, membuat kebaikan dengan cakap ibu bapa, patuh pada cikgu, arahan cikgu, buat kebaikan kepada makhluk, pada binatang. Semualah amalan-amalan kebaikan, mendapat pahala dan maksud itu tidak akan rugi. Bukan sekadar beriman dan beramal soleh, manusia juga kena watawasaw bil haqq, mereka pula berpesan-pesan dengan kebenaran. Bermaksud kita beriman dan beramal soleh tak cukup, kita itu perlu ajak juga pesan-pesan pada orang lain dengan kebenaran. Kerana syurga yang Allah cipta itu sangat luas, bukan untuk kita seorang. Jadi itu kita ni
beriman dan beramal soleh, kita pun ajaklah orang lain sekali untuk berpesan-pesan dengan kebenaran. Kita ajak orang lain juga untuk buat kebaikan, untuk beriman, insya-Allah ada ganjarannya. Wa tawasaw bis sabr, dan berpesan-pesan dengan sabar. Maksud itu beriman, beramal soleh, ajak orang lain buat kebaikan, dan kita juga kena sabar. Sebab semua apa yang kita buat itu, mestilah buat baik ni ada dugaannya, ada cabarannya, dan kenalah sabar. Barulah manusia itu tidak akan rugi. Kalau tak buat benda-benda yang Allah pesan ni, maka kita akan tergolong dalam golongan-golongan yang rugi. Rugi di mana? Rugi di akhirat kelak nanti. Semua ni Allah pesan ni supaya kita jadi orang yang tidak rugi di akhirat kelak, dapat ganjaran syurga Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita dengar buatlah 5 perkara sebelum tiba 5 perkara. Kita nak rebut peluang. Sihat sebelum sakit. Waktu sihat kita kuat, buatlah kebaikan banyak. Bila kita sakit nanti kita tak mampu buat. Muda sebelum tua. Waktu muda kita buat kebaikan, cari amalan, semua itu kita masih kuat. Lapang sebelum sempit. Waktu kita banyak ni, kita buatlah amal kebaikan banyak-banyak, sebarkan kebaikan banyak sebelum kita tak cukup masa, tak sempat, sibuk. Masa itu kita akan lalai dan rugi. Sihat sebelum sakit. Waktu kita sihat, buat kebaikan sebelum kita sakit. Kaya sebelum miskin. Waktu kita ni ada, Allah bagi murah rezeki, bersedekahlah. Buatlah apa-apa kebaikan sebelum kita tidak punya apa-apa. Dan juga hidup sebelum mati. Waktu hidup ni kita buat amal kebaikan. Bila mati ni tak sempat dah. Waktu ni bila mati kita hanya tuai kebaikan yang kita buat waktu kita hidup. Jadi cikgu harap kamu faham apa kita belajar hari ini. Dan tugasan kamu untuk hari ini ialah kamu salin surah Al-Asr ini berserta dengan terjemahannya dan hantar melalui WhatsApp ataupun Telegram pada cikgu. Itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.